Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Surah An-Nasr ayat 3. Bila turun ayat ni tuan-tuan, Nabi SAW tak tunggu dah. Nabi terus beramal dan Nabi memperbanyakkan tasbih. Sebagai contohnya dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari daripada Aisyah radhiyallahu anha, qalat an Aisyah qalat, daripada Sayyidatina Aisyah menyatakan, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthir an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. Apa kata Aisyah tuan-tuan? Aisyah radhiyallahu anha dia kata apa? Sebagaimana hadis yang diriwayatkan dalam Sahih Bukhari, Aisyah kata, lepas turun ayat ni, lepas turun ayat fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba, surah An-Nasr ni, tak kita panggil surah Izajar tu, kata Aisyah adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi memperbanyakkan bacaan dalam rukuk dan sujudnya. Yukthir an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi. Nabi memperbanyakkan bacaan tasbih dalam rukuk dan sujudnya dengan bacaan subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. Itu bacaan yang sabit dalam hadis Nabi SAW. Jadi kita boleh amalkan tuan-tuan apa yang diamalkan oleh Nabi SAW. Apa dia? Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. Boleh ingat? Boleh. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. Apa maksud dia? Subhanaka maha suci engkau ya Allah. Subhanaka allahumma maha suci engkau ya Allah. Rabbana Tuhan kami. Wa bihamdik, dan dengan memuji kepada engkau. Allahumma ghafirli ya Allah, ampunilah aku. Bila mana Allah sebut dalam ayat fasabbih bertasbih, bihamdik bertahmid, dan juga beristighfar, digabungkan ketiga-tiga tu dalam zikir hak Nabi baca ni, ketika mana dalam rukuk dan sujud. Lepas turun ayat ni tuan-tuan, lebih kurang ayat ni turun 3 bulan selepas daripada itu, lebih kuranglah 3 bulan lepas pada itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat. Jadi maknanya 3 bulan sebelum kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi memperbanyakkan lagi tasbih, tahmid, istighfar di dalam solatnya, dalam rukuknya, dalam sujudnya, sebagai menyahut apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini, iaitu dengan bacaan. Kita ulang lagi bagi kita ingat, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik allahumma ghfirli. Subhanakallahumma maha suci engkau ya Allah. Rabbana Tuhan kami. Wa bihamdik, dan dengan pujian kepada engkau. Allahumma ghfirli ya Allah, ya Allah ampunkan dosaku. Jadi Nabi SAW melaksanakan demikian, mengamalkan sebagai apa? Sebagai mengamalkan isi kandungan surah yang dituangkan kepada Nabi SAW. Bukan itu saja. Ni nak tengok macam mana Nabi ni kekasih Allah, rapat dengan Allah, tetapi Nabi terus beramal dengan apa juga perintah Allah. Kita ni kadang bertangguh-tangguh kan? Nak suruh istighfar 100 kali sehari pun kita bertangguh-tangguh, payah semua kita nak buat. Sedangkan benda itu kalau kita jadikan amalan, zikir-zikir jadi amalan dalam hidup kita, insyaAllah dia akan bagi ketenangan dalam jiwa kita. Sebagaimana yang difirmankan oleh Allah dalam surah Ar-Ra'd ayat 28, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Bukankah dengan zikrullah itu
Zikir pada Allah itu memberi ketenangan kepada jiwa. Tetapi dengan syarat kita buat continuously, kita buat secara berterusan.